mengetahui Orientalisme dengan lebih lanjut, mari kita tonton satu video terlebih dahulu. The A to Z of isms, Orientalism. The late academic Edward Said developed the term Orientalism to describe how Europeans portrayed the Orient as inferior, uncivilized, and all around weird. But importantly, Said argued this was also simultaneously about defining Europe as the Orient's opposite: superior, civilized, and all around wonderful. The actual term the Orient refers to the rising of the sun in the east and comes from the Latin word oriens. So we could think of Orientalism as Easternism, or stereotyping of the East. Orientalism, then, is the form of knowledge, in quotation marks, that authorizes and justifies the assertion of Western power over the East. But what does this actually mean? Orientalism acts like a pair of glasses that distort your vision and exaggerate cultural and religious differences. With these glasses, just about everything and everyone seems highly exotic and strange, or worse, fanatical and dangerous. Women in the Middle East, for example, appear only as exotic, a belly dancer or oppressed, a quote-unquote veiled woman, with no nuances in between. And in the early 20th century, you might have seen men portrayed as exotically romantic, or more recently, as crazy and fanatical, a terrorist, and miss all the ordinary human beings along the way. Many Arabs, Muslims, and Asians embrace this controversial term to describe the unique kind of racism they experience. Orientalism encapsulates for many how their culture, religion, and ethnicity are so often reduced to a stereotype, causing their humanity to be overlooked and culture misunderstood. Isn't this just a form of stereotyping then? Well, yes and no. Orientalism is about a much broader set of power relations. When the US government views the Middle East through Orientalist glasses, it creates policies with far-reaching consequences, from outright war waged on other countries to imposing a travel ban on whole groups of people. Perhaps the trickiest thing about Orientalism is that it's not fueled by ignorance or a simple lack of knowledge. Just the opposite. It has historically been produced as knowledge by those in positions of power, whether government officials, religious figures, or the media. For example, when President Trump stated, "I think Islam hates us. We can't allow people coming into this country who have this hatred for the United States," he effectively characterized the 1.6 billion Muslims worldwide as anti-American. Even today, Orientalism continues because it is so ingrained in how we see other peoples and cultures that it goes unnoticed. Even the term, the Middle East, is considered to be Orientalist because it standardizes a Western viewpoint by referring to West Asia and North Africa as the middle of the East. Much of what counts as knowledge about the Middle East and parts of Asia is still produced through those distorting and reductive glasses. And just like in the 18th and 19th centuries, Orientalism remains powerful because it shapes not just how people in the West view the East, but also how they view themselves. Okey, daripada video tadi jelas menunjukkan bahawa daripada Orientalisme ini mewujudkan stereotip terhadap golongan-golongan insan yang berada di timur dan juga umat Islam itu sendiri. Okey, apa itu Orientalisme? Okey, Orientalisme adalah satu gerakan untuk menyelidik tentang hal-hal timur, khususnya agama Islam dan apa-apa sahaja yang berkaitan dengan sejarah, agama di timur, bahasa, falsafah, sosioekonomi, adat istiadat dan juga keseniannya. Manakala Orientalis pula bermaksud cendekiawan barat yang menitik beratkan pendidikan-pendidikan seperti sejarah, agama di timur, bahasa, falsafah, sosioekonomi, adat istiadat dan kesenian, khususnya berkaitan dengan agama Islam dan juga penganutnya. Bagaimana Orientalisme mula muncul? Okey, kebanyakan teori mengatakan Orientalisme mula muncul pada abad yang ke-12. Terdapat 3 pendapat di sini. Pendapat yang pertama dikemukakan oleh Rudy Perret dan juga Gustav Doga. Rudy Perret mengatakan bahawa Orientalisme ini bermula pada tahun 1143 Masihi. Pada ketika itu, Al-Quran telah diterjemahkan ke dalam bahasa Latin oleh Robert of Ferdinand dan juga Herman of Lamartine. Pendapat kedua mengatakan Orientalisme ini muncul selepas berlakunya Perang Salib, iaitu antara 1098 Masihi dan juga 1295 Masihi. Namun, pendapat kedua ini telah ditentang oleh ahli sejarah Muhammad Abdul Fattah Alian dalam bukunya Udah ala al-Ishtiqaq yang mengatakan bahawa Orientalisme muncul selepas berlakunya serangan Perancis ke atas Mesir
dan negara-negara timur pada tahun 1758 Masih. Dalam serangan itu, mereka telah membawa sebilangan besar Orientalis lalu merancangkan pertumbuhan Orientalisme. Okey, apakah faktor-faktor kelahiran Orientalisme? Di sini ada 6 faktor kelahiran Orientalisme. Yang pertama, keagamaan, penjajahan, ilmu, ekonomi, politik, sejarah dan peribadi. Daripada sudut keagamaan, Orientalisme ini muncul akibat kekalahan mereka dalam Perang Salib, selain daripada untuk menyaingi perkembangan Islam dan juga untuk menyebarkan penyelewengan Barat terhadap agama Islam itu sendiri. Yang kedua, daripada sudut penjajahan, mereka mahu mendapatkan hasil negara timur untuk menjadi kuasa terbesar dunia sebagai penjajah. Yang ketiga, daripada sudut ilmu, mereka mahu membina tamadun Barat dengan mempelajari tamadun ciptaan Muslimin seperti yang berada di Spanyol pada ketika itu. Yang keempat, daripada sudut ekonomi, negara-negara timur yang terkenal dengan sumber makanan, rempah ratus dan hasil bumi. Sekiranya mereka telah berjaya menguasai ketiga-tiga ini, maka mereka akan jadi penguasa terbesar ekonomi. Dan mereka juga mahu memecahkan kekuatan ekonomi saudagar-saudagar Islam, terutamanya di tanah Arab pada ketika itu. Pada sudut politik pula, mereka mahu menaikkan nama mereka, nama negara mereka sebagai nama penjajah. Para penjajah itu pula mahukan pingat dan nama daripada penguasa mereka. Dan daripada sudut peribadi dan sejarah, mereka telah berdendam dengan perkembangan Islam sejak zaman Rasulullah lagi. Dan mereka juga belajar ilmu Islam untuk menyerang umat Islam dengan ilmu itu semula. Sekiranya suatu perkara itu muncul, mesti ada tujuannya. Oleh itu, apakah tujuan-tujuan utama Orientalisme? Terdapat 6 tujuan utama Orientalisme, iaitu yang pertama, untuk menyeleweng akidah Islam yang sebenar, meragukan umat Islam terhadap Al-Quran, As-Sunnah dan para ulama, menghina dan merendahkan Rasulullah dan tugasnya sebagai utusan Allah. Yang keempat, melahirkan keraguan terhadap sumber-sumber rujukan Islam dan tamadun Islam terdahulu. Yang kelima, melakukan serangan pemikiran dan perang saraf ataupun perang ideologi yang terdapati lebih berkesan untuk menyelewengkan akidah umat Islam yang sebenar. Dan yang keenam, untuk memberi laluan kepada gerakan kristenisasi, atansif dan juga Zionisme Yahudi Aswayiminah untuk menjajah umat Islam. Terdapat beberapa bantahan Orientalis terhadap hadis. Yang pertama, antara tokoh hadis yang terkenal, iaitu A.J. Winsey dan juga Ignaz Goldziher, telah mengkritik dan menganggap kaedah sanad dalam meriwayatkan hadis lemah dan tidak boleh dipertanggungjawabkan secara ilmiah. Goldziher menganggap ianya hanyalah buatan ulama dan ahli hadis. Namun, Muhammad Mustafa Azmi adalah seorang sarjana hadis telah berjaya menangkis dan mematahkan hujah-hujah mereka. Seperti hadis yang kami tunjukkan ini, mengambil frasa janganlah engkau melakukan perjalanan jauh safar kecuali menuju pada 3 masjid. Goldziher menuduh Malik bin Marwan, seorang khalifah kerajaan Bani Umayyah, merasa gusar sekiranya Abdullah ibn Zubair, iaitu governor yang mengaku sebagai khalifah di Mekah, mengambil kesempatan dengan meminta bayaran terhadap orang Syam yang menunaikan ibadah haji. Lalu, Goldziher menuduh Malik bin Marwan menyuruh Muhammad ibn Shihab al-Zuhri mencipta hadis marfu dengan bertujuan menghalang mereka melakukan ibadah haji di Mekah, dan sebagai ganti, cukuplah dengan menunaikan haji ke Hubal al-Saqrah di Al-Quds. Untuk memindas pernyataan itu, hadis itu telah diriwayatkan dengan 19 sanad termasuk Al-Zuhri. Dan kelahiran Al-Zuhri itu masih diperselisihkan antara ahli sejarah antara 50 Hijrah dan 58 Hijrah, serta tidak pernah bertemu dengan Abdul Malik bin Marwan sebelum tahun 81 Hijrah. Dan pada tahun 68 Hijrah, orang-orang kerajaan Bani Umayyah berada di Mekah melakukan haji. Palestin pula pada ketika itu belum berada di bawah kekuasaan Bani Umayyah, iaitu Malik bin Marwan, manakala pembangunan Hubal al-Saqrah bermula pada tahun 69 Hijrah. Dan pada saat itu, Al-Zuhri berusia antara 10 hingga 18 tahun dan pembinaan al-Saqrah itu selesai pada tahun 72 Hijrah. Jadi itu jelas menunjukkan tidak mungkin Abdul Malik bin Marwan bermaksud untuk mengalihkan umat Islam daripada menunaikan haji di Mekah ke Palestin, dan tidak mungkin itu Al-Zuhri untuk membuat hadis palsu ketika beliau berusia antara 10 hingga 18 tahun. Dalam hadis yang ini pula, Winsey telah menuduh matan hadis tentang akidah dan syariah adalah palsu. Menurutnya, hadis yang berisi syahadat ini adalah perbuatan sahabat dan bukan perbuatan Nabi. Beliau mengambil frasa, Islam dibangunkan di atas 5 perkara. Azmi menyifatkan tuduhan ini sebagai mengada-ngada kerana Winsey sebagai orientalis itu sendiri tahu
bahawa 2 kalimah syahadat ini menjadi sebahagian daripada solat yang dilakukan oleh umat Islam sejagat pada zaman Rasulullah lagi dan sampai menjadi sebahagian daripada azan. Hal ini jelas menunjukkan bahawa pandangan orientalis terhadap sanad sebenarnya berasaskan daripada pemahaman mereka yang meyakini bahawa sunnah bukanlah suatu perkara yang berasal daripada Nabi. Mereka beranggapan sanad dan matan dalam kitab hadis adalah buatan ulama dan umat Islam pada abad kedua dan ketiga Hijrah. Apa akan berlaku sekiranya penolakan terhadap keberadaan sanad dan matan hadis oleh orientalis ini diterima? Kesannya, hadis-hadis tidak dapat diakui kebenarannya berasal daripada Nabi kerana apa? Kerana semuanya dikira sebagai palsu. Yang kedua, teori-teori ilmu hadis tidak dapat digunakan untuk memeriksa kebenaran sesuatu hadis. Yang ketiga, penolakan ini juga seolah-olah menuduh para ulama dan periwayat hadis sebagai pendusta yang sengaja membuat sanad untuk pernyataan-pernyataan yang kemudiannya disandarkan kepada Nabi. Kesimpulannya, kita seharusnya menjadi umat Islam yang berilmu dan tidak boleh terpengaruh dengan daya-daya orientalis yang bertujuan untuk mengelirukan umat Islam. Dan seharusnya kita mengkaji dan mendalami ilmu-ilmu Islam dengan lebih lagi supaya iman kita bertambah mantap dan tidak goyah jika dilemparkan dengan soalan-soalan yang cuba untuk mempertikaikan kebenaran Islam. Oleh itu, sahabat sekalian, kekal fokus dalam kelas ISL, pandang harapan dan minat dengan pembentangan anda kepada musik PKP ini, kekal di rumah. Semoga anda kekal sihat.